Terima kasih Yang Berhormat Datuk Speaker dan juga terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali, saya ingin menyatakan bahawa saya menyokong RMK yang telah disampaikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Sokong. Sebab ini di atas asas untuk kebaikan rakyat. Tetapi yang saya masih tidak berpuas hati dan begitu kadang-kadang berbulu dengan cara penyampaian dibuat oleh pihak kerajaan dan juga ahli-ahli parlimen kerajaan, iaitu menyalahkan UMNO dan Barisan Nasional. Jelutong nombor satu. Suka sangat menyalahkan UMNO dan Barisan Nasional. Biar saya habis sikit, saya yang Muhammad boleh berhujah dengan saya. Silap sikit, salahkan Barisan Nasional. Dan ada satu trending dengan izin yang kurang bagus. Semua di sana nak jadi menteri. Jelutong pun jawab bagi pihak menteri. Jadi seolah-olah mereka menganggap bahawa bila mereka berada di pihak kerajaan, mereka boleh jawab bagi pihak menteri. Yang menteri ini yang ada. Ataupun timbalan menteri. Tapi ahli-ahli parlimen, mereka juga kena minta menteri untuk menjawab. Jadi saya minta supaya pemikiran bahawa yang ni UMNO salah, yang ni Barisan Nasional, hentikan serta-merta. Tapi kalau yang mak tak henti, saya akan pecahkan satu rahsia. Tapi nampaknya kena pecahkan juga. Sebab apa? Tak mampu disimpankan lagi. Yang Muhammad Speaker tahu siapa Yang Mak Berhormat Tun. Yang Mak tahu siapa Yang Berhormat Pak Dixon. Semua orang tahu bahawa mereka ini DNA UMNO. Mereka diwujudkan oleh UMNO dan Barisan Nasional. Tapi tak apa. Sebab apa? Oleh kerana pakatan kurang pemimpin, kami hantar kepada mereka untuk menjadi pemimpin. Tidak ada masalah. Yang Muhammad, Yang Muhammad Tun sering menyebut kepada kami dan juga saya di antara orangnya. Sebab saya ni, Tun ini idola saya. Walaupun dia bermusuh dengan Barisan Nasional pada masa tersebut, tetapi saya tetap menyimpan rasa nubari asma ramah saya bahawa Tun adalah idola saya. Tun selalu mengulang perkataan ini bahawa benda yang baik kalau disimpan jadi tak baik. Tetapi benda yang tak baik diulang berkali-kali dia jadi baik. Jadi inilah yang terjadi. Tun juga setelah berkawan dengan DAP, dia terus berubah, mengulangi benda-benda yang tidak baik sehingga disangkakan baik. Saya nak ucap tahniah. Itu dah jadi tuduhan yang membuat. Tak apa. Sekejap lagi saya ulas balik. Saya tidak ada berniat jahat. Sebab saya sentiasa berniat baik. Okey, balik kepada tajuk ini. Kita lihat bahawa Tun juga mengulangi banyak perkara-perkara yang tak mampu dilaksanakan tetapi diulang. Saya ingat rakyat percaya. Contohnya manifesto. Cukup sukar untuk nak laksanakan manifesto. Tetapi diulang berkali-kali sebagai satu perkara yang baik, akhirnya rakyat percaya. Jadi rakyat percaya, kami nak ucap tahniah. Sebab PH telah berjaya untuk mempengaruhi rakyat. Dan rakyat percaya dan rakyat bagi kepercayaan kepada PH. Sekarang PH memerintah. Bukan mengulangi benda-benda atas asas ini UMNO, ini Barisan Nasional. Yang Muhammad, tiap-tiap kali mana-mana pihak menyebut perkataan tersebut, kita sebenarnya menghina Tun sendiri. Menghina Pak Dixon. Menghina sebahagian besar daripada mereka yang berada di sana. Kerana mereka lah yang menjadi ketua amanah UMNO yang paling lama. Tun sendiri menjadi Perdana Menteri selama 22 tahun. 3 tahun sebagai timbalan Perdana Menteri. Berarti 25 tahun. Jadi itu sebab Tun dia tak sebut perkataan UMNO. Dia sebut kerajaan dahulu. Cuma baru-baru ni masa RMK tu menyebut Barisan Nasional. Tapi Barisan Nasional juga sebenarnya diperintah oleh Tun selama 25 tahun bersama dengan Pak Dixon. Kami masa itu jelutong mungkin kecil lagi, tapi tapi pemaki hamunan yang paling hebat di AP ialah kepada Tun. Kami tak pernah. Sampai sekarang pun kami tak maki Tun. Tapi mereka maki Tun. Mereka keluarkan perkataan-perkataan yang dahsyat seperti Maha Zalim, Maha Fir'aun. Malah di kalangan
sekarang berada di PH yang mengeluarkan perkataan Al-Juburi. Kami tak ada, mereka yang keluar dan mereka mesti minta maaf kepada Pak Dixon kerana perkataan itu dikeluarkan oleh mereka. Kami tak pernah, bang dah bagi kami. Itu ialah sesuatu yang tidak wajar mereka buat. Speaker, saya ingat perkara-perkara yang lama ya, tu Muhammad pernah katakan daripada UMNO itu, Mama Kuti. Kenyataan-kenyataan tu. Apa kata Mama Kuti itu? Lebih teruk daripada Bang Datuk. Padang Serai duduk, duduk. Lutung, duduk. Duduk kejap. Ikut arahan speaker yang budiman lagi arif bijaksana. Ya Muhammad, saya sispaya tidak akan kata kepada DAP. Tapi yang Muhammad kena ulang benda ni, yang Muhammad kena ingat, parti perkaman chauvinis. Saya ingat berlakunya krisis 13 Mei dulu ialah DAP. Lagi perkataan UMNO parti perkawaman. Kami ialah di antara parti Barisan Nasional ialah parti untuk pelbagai kaum. Tuan Speaker, tapi, nak bagi, nak saya bagi ke... Yang berhormat Arau, saya ingat elok kalau ditarik balik. Ini... Duduk-duduk. Sebab mengatakan sesuatu parti di sebelah sana resis, ini amat berat saya ingat. Tuan Speaker, mengatakan kita mencetuskan kejadian Mei 13, DAP mencetuskan Mei 13, itu adalah tuduhan yang begitu serius, Tuan Speaker. Yang amat Speaker, mereka tuduh UMNO resis, UMNO perkawaman. Mampukah saya duduk sini menahan serangan-serangan bertubi-tubi? Sekarang ni, saya tarik balik perkataan tersebut, Yang Berhormat, biar ianya tinggal dalam sejarah. Sejarah tetap sejarah. Okey? Jutong cantik lah saya tarik. Tarik balik, tapi sejarah tetap sejarah. Okey. Itu Tuan Speaker, saya minta maaf. Saya dengan segala hormatnya mengatakan bahawa Yang Berhormat Arau tidak ikhlas dalam menarik balik kenyataan. Saya minta beliau tarik balik kenyataan itu. Mengatakan bahawa ia kekal dalam sejarah adalah satu kenyataan yang penarikan balik yang tak menyeluruh. Boleh saya cadangkan kita buat begini. Satu pihak ya mencadangkan atau menuduh pihak yang lain sebagai rasis. Pihak yang menerima tuduhan itu kemudian mengemukakan tuduhan kedua pihak yang memulakan itu juga resis. Jadi dalam semangat setia kawan, kedua-dua tarik baliklah. Kalau tidak berpanjangan, tak ada kesudahan. Arau. Ya, Arau, boleh sebelum bagi jalan. Saya tarik balik, bagi saya peluang ni Tanjung Karang. Tak? Tanjung Karang. Okey, terima kasih silakan. Arau. Saya dengar perbahasan ni. Soal sejarah ni, kita ada satu badan akib negara. Saya ingat kalau Arau ataupun Jelutong pergi tengok balik, apakah sejarah yang tercatat dalam akib negara? Kalau dalam sejarah dan akib negara itu apa ni tidak menyatakan ke mana yang Arau cakap, memang bolehlah. Tapi kalau dalam akib negara itu ada sebut perkara tersebut, macam mana nak tarik? Ya. Jadi baik-baik kita rujuk pada akib negara punya sejarah. Ini fakta. Ya, pokoknya adakah YB sendiri dapat memutuskan dengan muktamad atau mengikut rekod arkib negara? Perkara ini jelas muktamad. Ini masalahnya. Ya. Jadi elok kalau ditarik balik, dua-dua pihak tarik yang balik. Yang boleh bagi tak untuk speaker? Speaker, saya nak bagi penjelasan. Saya nak bagi penjelasan. Okey, saya ingat saya tak bagi info. Okey, Yang Muhammad. Saya tidak pernah menuduh UMNO adalah parti resi. Saya merujuk kepada kesimpulan-kesimpulan di mana isu perkauman dimainkan. Dan saya menyarankan supaya perkara itu tidak diulangi. Itu adalah niat saya berbanding dengan Yang Berhormat Arau. Yang Berhormat Arau terus menuduh kami mengatakan pihak DAP yang telah mencetuskan kejadian Mei 13. Ya, tujuan Muhammad, saya adalah meminta kepada mereka jangan ulangi. Tapi Yang Berhormat Arau di sini membuat fitnah terhadap DAP, Yang Berhormat. Tuan Speaker, itu adalah perbezaannya. Jadi saya minta Yang Berhormat nasihatkan Yang Berhormat Arau, seorang seasoned politician, supaya jangan ulangi kenyataan itu, Yang Berhormat. Saya sebut nama bapa parti perkawaman. Ubah tajuk ya. Sebagai DAP bapa parti perkawaman. Yang mau saya cakap itu. Tuan Speaker, bapa parti perkawaman mengapa mengeluarkan kenyataan itu? Tuan Speaker telah menasihatkan supaya semua pihak beradab. Mengatakan parti DAP adalah bapa parti perkawaman. Saya tak mau respon. Saya tak mau respon kepada kenyataan itu. Kenyataan itu adalah dengan izin adalah sesuatu yang
langsung tak berasas, tapi menggunakan kenyataan itu, Yang Mohamad, come on lah, you're hitting below the belt. Yang Mohamad Speaker, sebab saya dia mencuri masa saya dan Speaker tak akan bagi masa kecederaan. Yang Berhormat, sekarang dah 12 minit berlalu. Mesti diputuskan. Kami tidak melambai-lambaikan keris semasa perhimpunan UMNO, Yang Berhormat. Siapa yang melakukan perkara itu? Ini cerita-cerita sejarah, cerita-cerita lama. Kita melangkah ke hadapan. Jadi dalam semangat itu, saya ingin nasihatkanlah kedua-dua pihak, tarik baliklah. To be fair, dengan izin. Saya Speaker, minta, I will take your advice. Saya akan terima nasihat. Tetapi saya minta Mohormat arau supaya tarik balik. Tarik balik UMNO Parti Perkauman. Itu saya mengatakan kenyataan itu adalah berasaskan kepada fakta yang telah berlaku. Bukankah pasir satu? Ini pokok masalahnya. Yang Berhormat berjelutong merujuk kepada fakta, kononnya fakta. Arau pun merujuk kepada kononnya fakta. Tak ada kesudahan. No, Yang Berhormat, perbezaan itu Speaker. Saya merujuk kepada tingkah laku Yang Berhormat Pasir Salak yang mengadakan satu perhimpunan dan mengeluarkan kenyataan-kenyataan. Permintaan saya adalah supaya perkara itu tidak diulangi, berbanding dengan Yang Berhormat Arau yang terus membuat fitnah terhadap kami. Tapi saya mendengar ucapan tadi Yang Berhormat Jelutong juga merujuk kepada UMNO. Itu yang menimbulkan reaction ini, tindak balas. Tapi Yang Berhormat, inilah yang menimbulkan kemarahan saya yang amat sangat. Yang Berhormat Arau, kalau Yang Berhormat Arau nak mengatakan bahawa DAP adalah bapa perkauman, janganlah gunakan kenyataan itu. Dato' Speaker tak nasihatkan. Tarik baliklah dua-dua. Tarik balik. Okay, kalau cukup. Tidak, cukup Yang kita berhenti. Sebab saya masa dah termakan. No, saya masih berpegang kepada kenyataan bahawa Yang Berhormat Arau membuat tuduhan, bahawa tuduhan yang pokoknya Dato' Speaker, DAP mencetuskan kejadian Mei 13. Itu adalah perkara yang tak berasas. Saya minta beliau tarik balik kenyataan itu. Terima kasih. Yang Mohamad, tarik balik. Saya Yang tarik balik dan biarlah sejarah tinggal sejarah. Yang Mohamad, yang keduanya, saya minta supaya manifesto yang telah diunjurkan oleh PH saya itu. Saya tak faham, Yang Mohamad Arau. Sejarah tinggal sejarah, tarik balik itu tidak? Yang Mohamad, saya tarik Atuk balik kenyataan saya. Sebentar. Tapi kalau apa yang saya ada dua telinga saja. Kalau apa yang adalah sejarah, biarlah tinggal sejarah. Kita mau ingat lagi, Okey, Yang Mohamad. Okey. Okey. Teruskan. Jadi jelutong saya telah mengeluarkan pandangan cukup baik, okey? Yang keduanya, yang ini Datuk Speaker, ini pasal Menteri Kewangan sering menyebut bahawa kita hanya ditinggalkan oleh kerajaan dahulu 450 juta. Tetapi Yang Berhormat kena sedar, bajet pada tahun ini diluluskan pada tahun lepas dan diuluskan oleh parlimen, dan kita semua ahli-ahli parlimen dapat elaun parlimen. Tetapi tiba-tiba bila PH ambil alih, PH telah orang kata memberi tax holiday dengan izin selama 3 bulan yang mana kutipannya hampir berjumlah mungkin 11 bilion. 11 bilion ini adalah bukan untuk kita sonok-sonok untuk menerimanya, tetapi ini adalah amanah yang mereka tak sewajarnya berbuat demikian. Kalau mereka kutip cukai, sudah pasti kita ada 11 bilion. Tetapi kita mengungkit bahawa mereka hanya ada reserve 450 juta, tetapi 11 bilion yang sepatutnya dikutip dan dibelanja kepada rakyat, kita tak belanja. Menyebabkan kita ada masalah. Orang PH pun ada masalah. Kami memang lagi masalah lah, sehingga mereka tak dapat membuat pelbagai bayaran dan sebagainya. Kena potong duit masjid, SJKC tidak potong, dan lain-lain lagi. Termasuk projek-projek kecil di Perlis, di Parlimen Arau, yang mana tiap-tiap projek itu bernilai 20,000, jumlah semua lebih kurang 10 juta, itu pun ditarik. Masjid, pembinaan masjid 2 juta tarik. Pembaikan kompleks sokan UiTM ditarik, semua ditarik kerana alasannya tidak ada duit. Dalam masa yang sama mereka nak kaji semula dan sebagainya. Perbuatan ini tidak wajar berlaku. Kita walaupun dulu pemerintahan daripada barisan ke barisan,
tapi kita tak pernah melakukan apa tu sekurang-kurangnya untuk memberi hukuman kepada projek-projek kecil. Dia melibatkan rakyat yang akan sengsara, rakyat yang memberi sokongan kepada PH. Yang beri sokongan kepada kami, okey, yang beri sokongan kepada PH, majoriti. Kalau kita potong projek itu, maka orang PH ni yang tumpang sengsara. Kita ingat dalam satu kampung, ada satu jalan, ada orang PH, ada orang barisan. Tidak saja orang barisan yang sengsara, orang PH pun sengsara. Ini adalah satu perbuatan yang tidak wajar berlaku dan kita minta dikaji semula. Yang berikutnya ialah berhubung dengan Yang Amat Berhormat juga, Perdana Menteri juga telah mengumumkan bahawa pembangunan wilayah akan diaktifkan semula. Saya menyokong dan saya istiharkan, saya dulu bagailah pegawai PTD, pegawai kerajaan yang jaga bahagian IADP, pembangunan wilayah. Saya menyokong, tetapi malangnya semasa menyebut pembangunan wilayah, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri lupa menyebut Perlis. Perlis tidak disebutkan wilayah. Tetapi masa kajian IADP dulu, Perlis ada wilayah. Jadi kita minta supaya pembangunan wilayah diwujudkan di Perlis, terutamanya kawasan di luar Mada. Kalau tidak, lagi sekali walaupun Perlis Barisan Nasional yang memerintah, tetapi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri bukan Menteri Perdana Menteri PH. Dia Perdana Menteri Rakyat Malaysia kepada semua orang. Dan bila kita bagi orang Islam, kena ingat, bila kita pegang jawatan, kita pegang amanah. Speaker pegang amanah. Sebab di akhirat nanti, speaker di antara yang orang dipanggil ke hadapan oleh Allah Ta'ala untuk melihat berlaku adilkah atau tidak. Iaitu hakim-hakim. Hakim-hakim akan dipanggil dulu. Kemudian ulil amri macam kami duduk belakang. Allah nak tengok sejauh mana kita berlaku adil bila kita bagi amanah. Saya tak, Menteri Liberal Agama ada sini, tak ada. Okey. Jadi kita nak tengok sejauh mana kita boleh berlaku adil kepada rakyat. Jadi kalau sekiranya Yang Amat Berhormat jadi Perdana Menteri, Perdana Menteri kepada rakyat Malaysia, mesti ada sifat kasih sayang. Kalau kita tiap-tiap Perdana Menteri akan menjadi Perdana Menteri kepada orang yang menyokongnya saja, saya ingat ini jadi kelangkabut. Ini tak pernah berlaku dalam Barisan Nasional. Itu sebab ramai pegawai-pegawai kerjaan yang diambil, terutamanya pegawai-pegawai PTD, ramai daripada kalangan DAP, Amanah, Bersatu, Bebas, dan okolah ada PAS, ada Barisan. Ramai. Dan kita tak pernah tanya, kamu daripada mana, PH ke? Tetapi sekarang ini nampaknya sudah ada pemikiran untuk melihat kamu ini menyokong PH atau tidak. Itu bukan cara kita mentadbir. Kita menang, ini amanah. Bukan untuk dipestakan ataupun dipesta arakkan. Tetapi menang, hendaklah kita ingat kita pegang amanah. Sila subscribe channel kami dengan menekan butang subscribe. Dan jangan lupa menekan butang loceng untuk info terbaru.